Secara statistik, dari tahun 1980, kejadian-kejadian bencana alam yang berlaku di seluruh dunia mengalami kenaikan yang konsisten tahun demi tahun dengan 3 kategori bencana alam terbesar iaitu gempa bumi, banjir besar serta ribut taufan yang dilihat semakin kerap melanda kawasan-kawasan yang terjejas. Kajian juga sudah membuktikan bahawa di antara semua benua yang berada di muka bumi ini, kawasan Asia adalah benua yang mempunyai risiko bencana alam paling tinggi. Jadi tidak hairanlah jika kita kerap kali mendengar negara-negara yang terkesan teruk akibat bencana alam merupakan negara di kawasan Asia. Dianggarkan hampir 60,000 orang terkorban dalam bencana alam termasuk dari tragedi gempa bumi, letusan gunung berapi, taufan, tsunami, banjir, kebakaran hutan dan kemarau setiap tahun. Manakala dianggarkan lebih 150 juta orang yang terjejas hasil daripada bencana alam ini di seluruh dunia. Pada tahun 2020 sahaja, terdapat kira-kira 8,100 kematian dilaporkan yang disebabkan oleh peristiwa bencana alam di seluruh dunia. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat 10 kejadian bencana alam paling dahsyat yang pernah berlaku di dunia dari tahun 1900. Teruskan menonton. 1920, gempa bumi Haiyan, China. 273,400 kematian. Pada 16 Disember 1920, gempa bumi besar berukuran 7.8 magnitud telah berlaku di daerah Haiyan, wilayah Ningxia, Republik China, di mana telah mengorbankan kira-kira 273,400 orang, termasuk individu yang meninggal dunia beberapa bulan kemudian akibat komplikasi. Gempa susulan yang kerap dan musim sejuk yang teruk selepas gempa bumi ini juga telah membunuh ramai yang pada awalnya terselamat. Gempa bumi Haiyan mengubah perjalanan sungai-sungai, membendung sungai-sungai lain dan menyebabkan tanah runtuh dan retakan tanah di banyak kawasan. Secara keseluruhan, kira-kira 20,000 km persegi di kawasan Haiyan terjejas secara langsung oleh gempa bumi ini. 1923, gempa bumi Kwanto, Jepun. 140,000 kematian. Gempa bumi Tokyo Yokohama tahun 1923 juga dikenali sebagai gempa bumi Great Kanto dengan magnitud 7.9 yang melanda kawasan metropolitan Tokyo Yokohama pada 1 September 1923. Angka kematian akibat gegaran ini dianggarkan melebihi 140,000 orang. Lebih separuh daripada bangunan dan 1/10 daripada struktur konkrit di wilayah itu runtuh. Ratusan ribu rumah musnah sama ada akibat gegaran atau hangus dalam kebakaran yang berlaku akibat gempa itu. Gegaran itu turut menyebabkan berlakunya tsunami yang mencapai ketinggian 39.5 kaki atau 12 meter di Atami di Teluk Sagami, di mana ia memusnahkan 155 rumah dan mengorbankan 60 orang. 1931, banjir Sungai Yangtze, China. 3.7 juta kematian. Pada 18 Ogos 1931, bencana alam terburuk pada abad ke-20 berlaku apabila air sungai Yangtze di China melimpah dan berlakunya banjir besar yang mengorbankan 3.7 juta orang secara langsung dan tidak langsung dalam beberapa bulan yang mendatang. Sungai Yangtze mengalir melalui selatan China yang merupakan salah satu kawasan berkepadatan tinggi. Penduduk di kawasan ini yang kebanyakannya hidup pada tahap sara diri bergantung kepada sungai untuk keperluan peribadi dan pertanian. Menurut The Nature of Disaster in China, banjir itu menenggelamkan hampir 70,000 batu persegi yang mengubah Yangtze menjadi kelihatan seperti tasik atau lautan gergasi. 1970, taufan Bola, Bangladesh. 300,000 hingga 500,000 kematian. Taufan tropika ini melanda kawasan yang kini dikenali sebagai Bangladesh yang pada ketika itu Pakistan Timur pada 12 hingga 13 November 1970. Menurut bahagian penyelidikan taufan NOAA, kelajuan angin terkuat mencecah 205 km sejam, menjadikannya bersamaan dengan kategori 4 taufan besar. Menjelang pendaratannya, gelombang ribut setinggi 10.6 meter melanda pulau-pulau rendah bersempadanan dengan Teluk Benggala yang akhirnya menyebabkan banjir besar. Lonjakan ribut digabungkan dengan kekurangan pemindahan telah mengakibatkan angka kematian yang besar di mana dianggarkan 300,000 hingga 500,000 orang. 1971, banjir Vietnam, 100,000 kematian. Banjir di delta Sungai Merah 1971 yang terletak di Hanoi berlaku semasa Perang Vietnam sedang berlangsung, di mana negara itu berada di bawah tindakan ketenteraan Amerika Syarikat pada ketika itu. Walaupun banjir dibayangi oleh tindakan ketenteraan, ia adalah salah satu bencana alam yang paling teruk dalam sejarah Vietnam. Banjir itu menjejaskan rakyat Vietnam Utara dan membunuh sekurang-kurangnya 100,000 orang.
1975, Taufan Nina, China, 150,000 kematian. Negara China telah dilanda Taufan Nina pada Ogos 1975. Akibat taufan itu, empangan Bankyo dan Shimanta runtuh, seterusnya menyebabkan banjir dan kemusnahan yang tidak pernah berlaku sebelum ini di wilayah Henan Barat, China. Banjir akibat daripada taufan itu menyebabkan lebih 150,000 orang terkorban, menjadikannya salah satu bencana taufan paling maut dalam sejarah. 1976, gempa bumi Tangshan, China, 255,000 kematian. Pada 28 Julai 1976, gempa bumi berukuran 7.6 magnitud ini telah memusnahkan hampir 85% bangunan di bandar yang mempunyai hampir 1 juta penduduk. Dianggarkan sekurang-kurangnya 255,000 orang mati akibat bencana ini, dengan beberapa ratus ribu yang lain dilaporkan cedera parah. 1991, Taufan Bangladesh, 140,000 kematian. Taufan Bangladesh berlaku pada 22 hingga 30 April 1991. Merupakan salah satu taufan tropika paling dahsyat yang pernah direkodkan. Ribut melanda berhampiran wilayah Chittagong, salah satu kawasan paling ramai penduduk di Bangladesh. Dianggarkan 140,000 orang terbunuh akibat ribut itu, sebanyak 10 juta orang kehilangan tempat tinggal dan keseluruhan kerosakan harta benda adalah berbilion dolar. 2004, tsunami Lautan Hindi, 230,000 hingga 280,000 kematian. Berlaku pada 26 Disember 2004 di pantai barat utara Sumatera. Gempa bumi dahsyat ini bermagnitud 9.1 atau boleh dikategorikan sangat ganas. Gempa bumi bawah laut ini berlaku akibat Burma Plate telah bergerak ke kawasan Indian Plate dan menolaknya ke dalam mantel bumi. Disebabkan pergerakan bawah laut ini, satu tsunami dahsyat telah berlaku di sepanjang pantai di sepadan Lautan India dan telah meragut sekurang-kurangnya 230,000 nyawa. Ini merupakan kejadian tsunami yang meragut paling banyak nyawa dalam sejarah dan merupakan tsunami yang berlaku paling lama, iaitu di antara 8 hingga 10 minit. Lebih dahsyat lagi, ia menyebabkan planet bumi bergetar sebanyak 1 cm. Sejumlah 14 buah negara di Asia dan Timur Afrika terjejas dalam kejadian bencana alam ini. Negara yang paling teruk terjejas adalah Indonesia, diikuti Sri Lanka, India dan Thailand. 2010, gempa bumi Haiti, 100,000 hingga 300,000 kematian. Pada 12 Januari 2010, gempa bumi besar berukuran 7.0 magnitud melanda kira-kira 16 batu di barat ibu kota Haiti. Berlaku kira-kira jam 4.53 petang. Gempa bumi ini dirasai oleh hampir 3 juta orang dan mencetuskan 52 gegaran susulan tambahan dalam tempoh 2 minggu berikutnya. Gempa ini mengakibatkan kemusnahan lebih 250,000 buah rumah dan lebih 30,000 bangunan komersial yang runtuh. Angka kematian sukar dianggarkan dan telah menjadi pertikaian selama bertahun-tahun. Kiraan rasmi kerajaan Haiti adalah lebih daripada 300,000 orang, tetapi anggaran lain jauh lebih kecil. Kesimpulannya, dunia kini menyaksikan satu persatu bencana alam berlaku akibat daripada perubahan iklim dan kesan pemanasan global. Perkara ini menyumbang kepada taufan yang lebih hebat, hujan lebat luar biasa serta kepanasan melampau. Tambahan pula, faktor campur tangan keterlaluan manusia melalui aktiviti pembangunan dan perlakuan tidak lestari telah memburukkan lagi keadaan. Jadi, akhir sekali, kita semua perlu bersedia untuk menghadapi bencana alam yang boleh berlaku bila-bila masa sahaja. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.